Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kita mulakan laporan cuaca pada pagi ini dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin semasa. Mana diperhatikan terdapat satu lekukan tropika di sekitar bahagian barat Filipina yang kini bergerak ke arah baratan dengan kelajuan kira-kira 20 km per jam. Dan lekukan tropika ini sedikit sebanyak memberikan kesan pada corak cuaca dan juga pergerakan angin di rantau negara. Mana diperhatikan keadaan angin ketika ini bertiup kencang terutamanya melibatkan kawasan perairan Laut China Selatan dengan kelajuan boleh mencapai sehingga 60 km per jam dan juga boleh menyebabkan ketinggian ombak mencecah sehingga 4.5 meter. Selain itu, turut diperhatikan keadaan juga sedikit berangin terutamanya melibatkan bahagian barat negeri Sabah dan juga di sekitar kawasan perairan utara Semenanjung. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora. Kategori pertama dan juga kedua melibatkan kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna kuning dan juga jingga ini turut meliputi kawasan perairan negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan juga Perak serta melibatkan kawasan perairan Sabah Barat yang dijangkakan boleh berkuat kuasa sehingga 18 September nanti. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, keadaan perairan ini adalah berbahaya untuk semua aktiviti bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Baik, seterusnya, Met Malaysia turut masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan melibatkan negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan juga utara negeri Perak ini yang mana keadaan hujan lebat masih lagi dijangka berpotensi untuk berlaku sehingga 19 September nanti. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan juga sentiasa berwaspada dengan sebarang potensi banjir yang berpotensi berlaku di kawasan anda. Baik, seterusnya paparan imej kemaradar yang terkini pula menunjukkan keadaan hujan lebat yang kini masih lagi berlaku terutamanya di sekitar bahagian utara Semenanjung yang dijangkakan masih lagi boleh berterusan untuk sepanjang hari ini. Di negeri Sabah dan juga Sarawak pula diperhatikan keadaan hujan lebat kini masih lagi sedang berlaku melibatkan bahagian Kudat dan juga pantai barat negeri Sabah serta wilayah Persekutuan Labuan yang dijangkakan boleh beransur reda dalam lewat pagi nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca yang lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atika Marzia. Assalamualaikum dan salam sejahtera.